46 wrong 50 wrong 74 wrong 42 wrong 49 wrong 4 wrong 7 wrong 89 wrong 6 करेक्ट. 6 इज द करेक्ट नंबर. आता हा पहिला आपला विजेता आहे ना मॅडम. कॅप गेला त्याच्या डोक्यावरती. रबर झाला ना. व्हेरी गुड व्हेरी गुड व्हेरी गुड. रॉन्ग. नाइन करेक्ट. नाइन इज द करेक्ट नंबर. मॅडम गो अँड प्लेस अ हॅट ऑन हर हेड. पुढे जाऊ पुढे तिकडे जा. चल व्हेरी गुड व्हेरी गुड. टाळ्या बाजवा. व्हेरी गुड. बा तिकडे उभी जा. तुझा दोन नंबर आलेला आहे. नाईस. Wrong. 24. Wrong. 67. Wrong. 12. Wrong. 9. Wrong. 99. Wrong. 42. Wrong. 96. Wrong. 97. Wrong. 37. Wrong. 33 wrong. 54 wrong. 36 wrong. 44 wrong. 49 wrong. 66 wrong. 90 wrong. 50 wrong. 37 wrong. 20 wrong. 54 wrong. 29 wrong. 50 wrong. 75 wrong. 82 wrong. 21 wrong. 29 wrong. 20 wrong. 32 correct. 32 is the correct number. Madam very good. तुमची क्यू बघा. सिलेंडरच्या बरोबर म्हटले ना मी. 74 रॉंग. 23 रॉंग. 39 रॉंग. 78 रॉंग. 22 wrong. 39 wrong. 33 wrong. 98 wrong. 34 wrong. 41 wrong. 43 wrong. 97 wrong. 51 wrong. 20 wrong. Wrong. 8 wrong. 66 wrong. 4 wrong. 5 wrong. 10 wrong. 5 wrong. 100 wrong. 30 wrong. 28 wrong. 21 wrong. 42 wrong. 100 wrong. 87 wrong. 62 wrong. 99 wrong. 50 wrong. 51 wrong. 89 wrong. 40 wrong. 75 wrong. 9 wrong. 6 wrong. 33 wrong. 50
Wrong. 47. Wrong. 94. Wrong. 44. Wrong. 59. Wrong. 44. Wrong. 51. Wrong. 52. Wrong. 94. Wrong. 47. Wrong. 59. Wrong. 62. Wrong. 30. Wrong. 66. Wrong. 50. Wrong. 55. Wrong. 94. Wrong. 48. Wrong. 91. Wrong. 39. Wrong. 92. Wrong. 39. Wrong. 92. Wrong. 38. Wrong. 34. Wrong. 20. Wrong. 55. Wrong. 50. Wrong. 74. Wrong. 35. Wrong. 57. Wrong. 73. Wrong. 33. Wrong. 70. Wrong. Wrong. 51. Wrong. 32. Wrong. 41. Wrong. 42. Wrong. 18. Wrong. 52. Wrong. 30. Wrong. Hold. Wrong. 77. Correct. 77 is the correct. Please. 37. Wrong. 84. Wrong. 40. Wrong. 77. Wrong. 50. Wrong. 66. Correct. 66. Correct. Correct. Very good. Fifth number. Five. Wrong. Seven. Correct. Seven. Correct number. Very good. Very good. Ninety-seven. Wrong. 25. Correct. 25. Very good. Very good. Are wow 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 wow. Nice. 49. Wrong. 5. Correct. 5 is the number. Correct number. Take your care. Clap your hands. Clap. Very good. 19. Wrong. 10. Correct. 10 number. Very good. Very good. Very good. Manasa, 9 number anila hai. Kya your yeah. 12. 12. Correct. 12. Correct. Very good. Very good. Very good. 12. Badi chatte. Baba number anila hai. आदिती तुझा आता शेवटचा नंबर आहे. तू कोणतेही चार नंबर सांगायचे. ओके स्टार्ट. 54. रॉंग. 64. रॉंग. 15. रॉंग. 80. करेक्ट. 80 इज द करेक्ट नंबर. व्हेरी गुड. ओके अमृता इज 11th नंबर. आदिती आदिती गुड. My number is 1. My name is Lakshita. My number is 2. My name is Amruta. My number is 3. My name is Ashan. My number is 4. My name is Utkarsha. My number is 5. My name is Nurma. My number is 6. My name is Ashita. My number is 7. My name is Purna. My number is 8. My name is Manav. My number is 9.
name is Puri. My number is 10. My name is Aditi. My number is 11. Okay, thank you.